Hai selamat pagi semua Hari ini saya nak kongsi sesuatu yang sangat mengejut Saya percaya ada ramai orang yang mengenai atau sedang gunakan produk ini Tapi ada sesiapa yang tahu apa bahan ada dalam produk ini? Ha, nampaknya banyak orang yang tidak tahu Terdapat banyak produk macam ini daripada syarikat ABC yang mengandungi mercury iaitu bahan toksik yang akan merosakkan kulit kita dan juga mengancamkan kesehatan kita tapi walaupun mercury ini sangat berbahaya tapi masih ada banyak produk yang mengandungi mercury sebagai bahan Eh, orang ni cakap apa? Merasakan kulit? Menghancurkan kesihatan saya? Setiap hari saya guna krim ini pun dah ada masalah Ini semuanya fitnah Maklumat palsu Ini semua salah dia. Menyebabkan saya tidak boleh guna produk ABC. Sangat saya sangat gatal. Saya mestilah memberinya pelajaran. Kenapa banyak orang benci saya? Saya hanya bercakap benda yang benar. Kalau kita tidak boleh bincangkan, macam mana kita nak buat keputusan yang betul? Selepas membaca tentang berita akal, apakah pendapat kamu? Ini adalah satu tragedi yang tidak sepatutnya berlaku. Akal hanya mahu mendedahkan kebenaran, tetapi dia dibuli sehingga sehingga dia rasa tiada jalan keluar. Saya memahami kebimbangan anda, tetapi dalam masyarakat yang pasca model, kita haruslah mengakui bahawa tidak ada kebenaran yang mutlak. Setiap individu mempunyai perspektif mereka sendiri dan kritikan yang mereka terima hanyalah sebahagian daripada wacana sosial. Kritikan, penghinaan, ugutan dan kritikan betubi-tubi bukanlah kritikan. Itu adalah serangan yang bertujuan untuk memintas dan menakutkan. Dalam dunia yang menyanjung relativisme dan kebebasan bersuara, kita tidak boleh menganggap sesuatu pandangan sebagai lebih benar daripada yang lain. Bagi sesetengah pihak, merkuri dalam alat solek mungkin membahayakan, tetapi bagi yang lain, ia hanyalah satu bahan yang tidak mendatangkan masalah. Itu logik yang sangat berbahaya. Fakta saintifik sudah membuktikan bahawa merkuri adalah toxic. Ini bukan soal perspektif atau tafsiran individu. Ini soal kesihatan manusia. Tetapi, siapa yang menentukan apa itu faktor? Dalam pasca modernisme, realiti dibentuk oleh pengalaman subjektif. Jika sekumpulan individu tidak mengalami kesan negatif daripada produk itu, adakah wajar kita memaksakan kebenaran kita ke atas mereka? Profesor, anda mahu mempertahankan Relativism sehingga sanggup menafikan sains? Jika kita benarkan segala-galanya dianggap sebagai perspektif, maka tiada asas untuk membezakan yang benar daripada yang salah. Apa yang benar bagi awak, mungkin tidak benar bagi orang lain. Akal membawa pandangan yang kontroversial dan dia harus sedar bahawa reaksi terhadapnya akan berbeza mengikut perspektif sosial yang beragam. Reaksi ini bukan hanya reaksi, ini adalah pembunuhan. Mereka bukan sahaja tidak bersetuju Mereka sudah menghancurkan hidupnya Saya hanya menegaskan bahawa Setiap individu bertanggungjawab atas pilihan mereka Jika seseorang memilih untuk bersuara mengenai sesuatu yang sensitif Mereka haruslah bersedia untuk mengharapi akibatnya Adakah ini bermaksud bahawa sesiapa yang cakap benar harus disediakan untuk diserang tanpa balas kasihan. Anda mempertahankan konsep kebebasan yang sebenarnya membiarkan orang lain melakukan kezaliman. Saya cuma percaya bahawa dalam dunia yang penuh dengan pelbagai perspektif, tiada sesiapa yang boleh memegang monopoli terhadap kebenaran. Dan saya percaya bahawa jika sesuatu boleh membahayakan nyawa, kita tidak boleh sekadar mengatakannya perspektif. Baiklah, jelas bahawa kita mempunyai pandangan yang berbeza mengenai perkara ini. Ya, kita mungkin berfikir secara berbeza, tetapi sekurang-kurangnya kita faham perspektif masing-masing. Dan mungkin dengan perbezaan inilah wacana yang lebih sihat boleh diwujudkan. Selagi kita tidak membiarkan relativism menjadi alasan untuk membenarkan kezaliman. Terima kasih Profesor. Sama-sama. Perbincangan ini menunjukkan bagaimana ciri-ciri pasca modernisme, terutamanya relativisme, mempengaruhi persepsi masyarakat terhadap kebenaran dalam media sosial. Dalam dunia pasca modern, Kebenaran tidak lagi bersifat mutlak tetapi bergantung kepada perspektif individu dan konteks sosial. Hal ini menyebabkan sesuatu isu boleh ditafsir dengan pelbagai cara. Seperti yang dilihat dalam kes akal. Ada yang menganggapnya sebagai seorang memberi maklumat yang mendedahkan kebenaran. Manakala, yang lain melihatnya sebagai penyebar maklumat palsu. Namun, relativisme juga membawa cabaran besar terutamanya dalam persekitaran digital yang membolehkan penyebaran maklumat tanpa kawalan ketat. Apabila setiap individu merasa bahawa kebenaran bersifat subjektif, batas antara fakta dan pendapat menjadi kabur dan ini boleh dimanipulasi untuk membenarkan kezaliman seperti serangan cyber dan pembunuhan karakter. Oleh itu, walaupun pasca modernisme memberi ruang kepada kebebagaian perspektif, masyarakat perlu berhati-hati agar relativisme tidak digunakan sebagai alatan alasan untuk menjustifikasikan tindakan yang mencederu, mencederakan individu lain. Kesedaran dan literasi media sosial amat penting dalam mengimbangi kebebasan bersuara dengan tanggungjawab sosial. Jika tidak, relativisme boleh menjadi alat yang menghakis kebenaran dan menjelaskan kesejahteraan masyarakat.